guys, so ada 2 match lagi sampai saya. Sekarang saya mau warm up sudah. Ini main double dulu. Nanti orang tengok, okay? Saya lawan McNam. See you guys later, warm up. Muka macam baru bangun lah. Palanta. Pantala. Ada kencang apa, bos? Main saja. Main saja. Ada menang, ada kalah, ma. Ada menang, ada kalah lah. Badminton memang macam tu, ma. Lepas ni lawan pukul berapa main dengan mami? Match ke 15. Empat ke lima. Okay guys, sebab sekarang Zubir sudah nak main, dia kena fokus. So dia tak bercakap main dulu, bagi dia fokus dulu dengan Azrin sini. So saya akan cakap-cakap sini sikit-sikit lah. Ini okay, ini cantik. Ini cantik ni. Cantik. Rank 6 top single. Mana Mia? Rank 6 top single. Okay. Vietnam top single player, okay. Dulu Dunlop. Dulu Dunlop lah. Okay. Ini dia, Wei Wei. Lotus. Mantap lah bang. Jom. Ini jalan bos. Big boss.
Big Boss. Cakap dia Boss. Dekat channel Dato. Ini Dato Seri. Tuan. Okay, good game. Good game. Sudah mau main. First time main mix double. Kacau sikit. Tengok, ni guard sudah 3. Jangan lepas. Jangan nanti ya. Dia baru habis main men's double. Nanti saya cover dia, bukan dia cover saya. Dia tak pernah main 2 game satu hari tau. Kau tahu boleh percaya dia tak? Ada 10 tahun lepas. Okey lah, warm up dulu. See you. Zubeh. Malaysia boleh. Zubeh. Zubeh. So. Sai ma. Nah.很难排到对面的，刚反过来的时候也不排。现在喊他，所以你喊了，准备加油，Go， 好 ，Let's go， 准备加油，哈哈哈哈哈哈，有，我刘静加油，你叫妈咪加油啊，来，等下转身啊。 喊 ，Mommy 加油！OK 了，就是哦，第六，你抓到摩天机，你忘桌面了，加班。 Okay, jadi good lah. Sudah. Sekejap. Lebih sikit. Yo. Hello. Hey guys, so hari ni main match sudah habis. Tadi you rasa saya cover mami ke mami cover saya? Saya tak tahu. Tapi okey lah. Janji menang. Tapi kita fight for tomorrow lah, okey. So letih sekarang, rehat dulu. Bye bye. See you guys tomorrow. Nanti tengok game. Sikit-sikit ada lah. Oh. See you. Mami tak perlu pun. Okay, tak perlu lah. Tak perlu. Main kancung-kancung. Saya main kancung. Tak tahu nak balik rumah ke apa. Eh, bye bye. See you.